aliphatic aldehyde dan aromatic aldehyde pula. So um, kita ada uh, banyak test dalam karbonil. Okay. So untuk carboxylic acid, apa yang kita akan belajar dalam chapter ini adalah uh, first naming and then physical properties uh, of carboxylic acid the preparation of carboxylic acid and what are the reaction involving carboxylic acid. Okay, most of the reaction that involve carboxylic acid telah pun dibincangkan sebelum ini dalam chapter-chapter yang lain. Okay, uh, what are we going to learn in this carboxylic acid is their general formula uh, of carboxylic acid. Write the structure and write the IUPAC name of the carboxyl carboxyl compound And then the common name Explain the preparation of the carboxylic acid Kita pernah jumpa reaction yang menghasilkan carboxylic acid Daripada oxidation alkylbenzene uh, Hydrolysis nitrile compound uh, Yang baru tapi kita pernah jumpa nitrile compound sebelum ni Dan juga carbonation of Grignard reagent So carbonation Grignard reagent ni kita jumpa banyak kali Dalam uh, chapter sebelum ni Okay General formula untuk carboxyl group adalah uh, C double bond O OH. Okay, it is combination of uh, carbonyl dan hydroxyl group. So kita panggil dia carboxyl group. Okay. Uh, kalau kita expand, kita akan tulis macam ni. Tapi normally kita akan uh, condensekan dia kita tulis COOH. So dalam compound tu kalau dia ada dua O probably it will be carboxylic acid. And then uh, the simplest carboxylic acid is methanoic acid, 1 carbon. And then kita tukarkan uh, tambah lagi dua carbon dia akan jadi ethanoic acid. And then kalau ni phenyl, benzene ring dan juga carbon. So benzene dengan carbon bergabung kita panggil group ini sebagai benzil because it is carboxylic acid so it is benzoic acid okey so start daripada satu karbon metanoic etanoic propanoic butanoic pentanoic okey kita ada lima uh, acid ni uh, Then common name untuk lima ni uh, biasa diguna pakailah okey Next adalah uh, tapi tak wajib lah untuk you tahu common name And then uh, hexanoic acid sampailah 10 acid yang kamu kena tahu And then the longest carbon chain, macam mana kita nak naming dia, kita pilih longest carbon chain That must consist carboxyl group And then the priorities is always given to the carboxyl group Next is the carboxyl group always at the end so, Sentiasa akan di hujung. Kita tak akan jumpa COOH duduk di tengah-tengah. So kalau uh, di tengah tu maksudnya salahlah structure you tu. When there are two carboxyl group present, uh, both of the carboxyl group must be at the both end. And then the carboxylic acid name, we change uh, in of the alkene by adding oic acid. So contoh methane jadi methanoic acid. Okay. Sekarang kita nak naming uh, this structure. We choose the longest carbon chain. So the parent would be 1, 2, 3, 4, 5. So 5 is pentane. So nama dia jadi pentanoic acid. Acid. So antara pentanoic dan acid tu dia jauh sikit. And then kita ada substituent Methyl dan bromine. So ini confirm akan jadi carbon number 1. Carbon yang ada carboxyl group. So it's given priority to become number one, and then at carbon number three we have methyl for bromo. So four bromo, and then three methyl pentanoic acid. Okay, yang ni uh, the longest carbon chain is six, five six, and then carbon number COH will become number one. And number five, we have hydroxy. So, tulis nama parent dulu. Uh, six, seven is hexane, hexanoic acid. And then, substituent hydroxy at carbon number five. Five, hydroxy, hexanoic acid. Macam itulah. Okay, tapi kalau ada dua carboxyl group, dua-dua duduk dekat hujung, so kita akhiri dia dengan dioic acid. So ini carbon number 1 2 3 4 5. So 5 carbon dia akan jadi pentin dioic acid. Pentin pentanoic acid tapi ada dua carboxyl group pentin dioic acid. Perlu tak kita numbering carbon number 1 and carbon number 5 ada carboxyl group? Tak perlu. Because it is understood that carboxyl group must be both um, at the uh, both end of the carbon chain. Okay, then kalau uh, dia adalah melibatkan carboxyl group attached to the benzene ring, we call it as benzoic acid. And the carbon attached uh, to the carboxyl group is carbon number 1. So, here we have substituent at carbon number 2. Next is uh, the... Uh, carbon that uh, at the COH group is not numbered. Okay. So yang ni kita tak perlu number. Kita dah tahu dia confirm carbon number one. So dia akan jadi 2 bromo benzoic acid. Ini that uh, no need to locate the oic acid tu dekat location kat mana. Sebab kita tahu confirm dia number satu. So macam ni uh, it's given priority at carbon number one. So this is carbon number one. And then two, three, four, five. Okay. Nak numbering dari sini pun boleh. Tapi tengok consider dia punya total token tu berapa. Okay. Total number substituent Okay. Kalau ada uh, melibatkan cyclo alkene, Okay, yang ada carboxylic group. So kita panggil dia cyclo cycloalkene carboxylic acid. Contohnya kita ada cyclopentane and then ada COH sebagai uh, substituent. Okay, uh, yang ni dia nak jadi parent kan. So kita pilih the whole of this one will be uh, parent. So nama dia apa? Cyclopentane carboxylic acid. Macam uh, itulah. Okay. So jaranglah kita jumpa benda ni. Okey, perkara yang kedua adalah uh, physical properties. Tapi sebelum kita pergi physical properties, kita recall balik preparation uh, of carboxylic acid. Okey, ada empat tindak balas yang kita belajar menghasilkan carboxylic acid. Pertama adalah oxidation primary alcohol dan aldehyde menghasilkan carboxylic acid. Okey, so yang ni kita jumpa dalam chapter alcohol. Oxidation aldehyde kita uh, menghasilkan carboxylic acid. Jumpa dalam chapter karbonil minggu lepas. Okey. Yang kedua adalah oxidation alkyl benzin dalam chapter benzin. Okey. Di mana methyl benzin uh, oxidize dengan syarat ada benzylic hydrogen menghasilkan benzoic acid. Yang ketiga adalah hydrolysis nitrile compound. So nitrile compound adalah compound yang kita dah belajar dalam haloalkin. So hydrolysis nitrile akan menghasilkan carboxylic acid. Dan ini dalam halo alkin juga tidak balas greenat reagent dengan CO2 akan menghasilkan carboxylic uh, acid. Okay. So semua ni dah pernah lah jumpa sebelum ni. Bukan benda yang baru. Pertama sekali contohnya dekat sini. Reaction pertama adalah carboxylic oxidation primary alcohol dan aldehyde. So untuk aldehyde. Okay mana kita start dekat sini. Sorry. Primary alcohol bila dia oxidize dengan strong oxidizing agent terus dapat karboksilik asid. Tetapi kalau dia primary alcohol digunakan PCC okay, in uh, inert solvent okay, dia akan kita akan dapat aldehyde selepas itu further oxidize lagi okay, contohnya dia letak apa, aldehyde gunakan PCC ataupun uh, tak nak guna PCC nak guna KMNO4 maksudnya oxidize lagi lah Okay. So, then bila kita oxidize lagi aldehyde tu baru dapat carboxylic acid. Okay. So, ini mild oxidizing agent. Mild dapat aldehyde. Uh, strong oxidizing agent primary to carboxylic acid. Okay. For example, we have propanal And then we are using strong oxidizing agent. So, apa definisi oxidation? Oxidize adalah uh, adding O. Oxidation. So kita copy balik yang ni takde kena mengena. CH3, CH2, and then C double bond O. Look at the C double bond O. Kalau dia ada H, the alpha carbon got one H, dia akan further oxidised by adding another O. Dekat tempat H tu. So dia jadi COOH. Okay. Next, uh, ini apa? Primary alcohol. So boleh tak kita tambah O dekat sini? Macam tak boleh kan? Okay. This one is strong oxidizing agent. But the other definition of oxidation. Okay. Yang ni oxidation at O. Okay. Yang ni oxidation. Another definition of oxidation is remove hydrogen. Hydrogen at oxygen. So depends benda tu lah depends structure tu apa benda kan. Okay so kita nak buang yang apa kita buang dia punya H dulu dekat functional group. So bila kita buang H dia akan dapat C double bond O H macam ni. Remove dulu H. Okay nak remove H yang mana start removing H from the functional group. And then remove the second H. Then you dapat the C double bond O. That is aldehyde. But then aldehyde ini adalah strong oxidizing agent. Ini strong oxidizing agent. So dia buat apa? Dia akan uh, tempat H ni tambah lagi O O pada H tu. So kita akan dapat carboxylic acid. Okay, next is oxidation of alkyl benzene. So kita nak guna apa? KMnO4 boleh. Any uh, oxidizing agent, strong oxidizing agent. So selagi R ni ada benzylic hydrogen has benzylic hydrogen. So bolehlah undergo oxidation. And no matter how long the alkyl group, it will form benzoic acid. For example, we have uh, bromobenzene Okay. Lepas tu dia ada ethyl. So this part will undergo oxidation sebab dia ada benzylic hydrogen. So dia jadi benzoic acid. Okay. So tadi saya kata tak kira berapa banyak bilangan karbon dekat alkyl tu. Dia tetap akan menghasilkan carboxylic acid, benzoic acid. Tapi bromo benzin uh, tidak akan undergo oxidation. So dia kekal sebagai bromo And then karbon-karbon yang banyak ni buat apa? Satu karbon jadi COH Satu lagi karbon jadilah CO2 H2O Kalau lagi panjang lagi banyak CO2 dan H2O okay. Tindak balas yang kedua adalah hydrolysis of nitrile compound. Nitrile compound ni dihasilkan daripada tindak balas haloalkane dengan cyanide. Okay, ini kita belajar dalam chapter haloalkane nucleophilic substitution. Okay, where the nucleophile is Cn minus. So, halogen akan buat apa? Halogen akan keluar dan digantikan oleh Cn daripada NaCn atau KCn. So, ini kita panggil dia nitrile compound. Okay. Nitrile compound ni sangat berguna kerana dengan uh, hydrolysis nitrile, kita akan hydrolysis saja benda ni, kita akan tukarkan C triple bond N ni kepada COOH dan So, dapatlah carboxylic acid. So, please take note that the reaction that involve the addition uh, involving nitrile, dia akan menghasilkan carboxylic acid dia yang extra satu carbon. Okay. So, contohnya dalam soalan, uh, you ada banyak ni. Okay. RC carbon. Contohnya empat carbon. Tapi, dan bila react jadi haloalkane, dah bertambah bilangan satu carbon. Ini satu karbon ni datang daripada mana? Daripada CN minus nucleophile. Akhirnya karboksilik acid yang akan kita hasilkan nanti extra satu karbon. So nanti kalau dia suruh buat Sintesis, you compare before and after. Before empat karbon, finally your carboxylic acid that end product will be five five karbon. So you expect extra satu karbon. It might be Grignard reagent ataupun hydrolysis nitrile compound. Okey, contohnya yang kita ambil dekat sini, kita dah form dah nitrile, so kita copy je lah. CH3, CH2 and then C triple bond N tukarkan kepada COOH. Itu sahaja. Okey, and then BR, keluarkan BR, masukkan CN daripada uh, uh sodium cyanide ke KCN ke tak So kita dapat ini adalah nitrile compound. Hydrolysis. Ini hydrolysis. Hydrolysis nitrile compound CH2. CN tukarkan kepada COOH. Dan so kita akan dapat carboxylic acid. Next preparation of green reagent di mana kita akan start dengan C double bond O, OH dulu and then kita sambungkan R ni daripada Grignard reagent. So always start with the C double bond O. Contoh tindak balas ni. Okay. Yang ni kita kena betulkan cara penulisan. First, tindak balas dengan CO2. Second step adalah tindak balas dengan water iaitu undergo hydrolysis. Okay. Macam mana nak tulis produk dia Nak dapatkan carboxylic acid tu Start dulu Buat C double bond O Okay Buka double bond O ni satu saja O o -M -G -B -R. Kan And then untuk green light reagent Kita putuskan kat sini Sambungkan dengan Sepihan green light reagent O-MgBr After androgel step 2 Hydrolysis MgBr tu buang O jadi OH So dia dah jadi Carboxylic Acid Sama juga yang uh, contoh yang ni Okay First Dia nak balas dengan CO2 Second step dia nak balas dengan Hydrolysis Renate Reagent kita potong dekat MgCl Terbahagi kepada dua bahagian C double bond O O So extra tempat kosong Untuk menjadikan bond yang keempat sambung dengan linat reagent CH2 CH3. Okay, after hydrolysis O-MgBr keluar jadi OH. Macam lah Okay, so kita tamat first part which is the naming and the uh, naming and naming and preparation. Okay, sekarang kita pergi ke uh, physical properties. Okay, apa yang you akan belajar dalam physical properties ni adalah boiling point dan juga solubility carboxylic acid di dalam water dan di dalam organic solvent. Okay, so carboxylic acid ni sangat uh, istimewa berbanding compound yang lain sebab dia ada ability untuk larut di dalam air dan juga uh, larut di dalam organic solvent. solvent. Okay, So, you can uh, compare acidity bagi carboxylic acid yang uh, kita compare carboxylic acid dengan alkohol dan phenol. Okay, So, alkohol dan phenol pun beracid, tapi siapa lagi beracid? Yang kedua adalah halogenated carboxylic acid, maksudnya dengan memiliki bilangan halogen ataupun kedudukan halogen tu, adakah dua faktor ini akan mempengaruhi acidity carboxylic acid? pertama adalah carboxylic acid, carboxylic acid mempunyai boiling point yang paling tinggi berbanding kompon-kompon yang lain sebab apa? carboxylic acid boleh wujud sebagai dimer dimer ni apa dia? ini seketul carboxylic acid ini ketulan kedua carboxylic acid so dua-dua ketul carboxylic acid ni boleh bergabung Okay, macam mana tiba-tiba dia nak bergabung? Kerana so, mereka ni, dia seolah-olah bergabung disebabkan dua molekul ini saling ditarik antara satu sama lain menggunakan hidrogen bond. Okay, so ini molekul pertama. Ini molekul pertama. And then kita ada molekul yang kedua. Antara molekul pertama dan kedua, they able to form hydrogen bond. Ni satu hydrogen, ni satu lagi hydrogen. So menyebabkan yang ni yang tak penting ni dia ke belakang sikit. So gabungan molekul pertama dan molekul kedua through hydrogen bond we call it as dimer. Okay, they are closely packed. Dimer ni closely packed and uh, hydrogen bond to be relatively stronger. So dia punya strength tu berbeza antara satu sama lain Ikut dekat mana dia lekat, uh, melekat More energy is needed to overcome the intermolecular forces Hence higher energy So sebabkan dia form dimer Dia kuat lah akrab kan And then held by the hydrogen bond Hydrogen bond kuat So perlu banyak tenaga boiling point tinggi Okay Macam mana yang dikatakan dimer tadi dimerization uh, The O is bonded to the H of another molecule Kita panggil ni satu hydrogen bond Another O to the next hydrogen another hydrogen bond Okay to dua hydrogen bond So dua hydrogen bond they can form dimer stable dimer and Then dimer ni akan closely packed to each other And cause the boiling point of the carboxylic acid is higher compared to uh, semua molekul yang lain okay. itu uh, boiling point Okay. kenapa boiling point carboxylic acid paling tinggi pertama dia boleh wujud sebagai dimer macam mana dimer wujud through carboxyl uh, hydrogen bond in the carboxyl group Okay. Next is solubility in water. Untuk carboxylic acid, satu carbon hingga lima carbon, they are completely soluble in water. Okay, kerana ability to form hydrogen bond with this R-C-O-O-H. Okay, bila dalam water, dimer tu tidak lagi, uh, carboxylic acid tidak lagi wujud sebagai dimer, tapi they form as Uh, hydrogen bond with water molecule Okay Kalau sesama carboxylic acid ini dia, Mereka wujud sebagai dimer Tapi Kalau masuk dalam air Carboxylic acid dimer tu dah pecah dah Okay sebab apa Setiap molekul akan make A hydrogen bond With water molecule nampak Okay So solubility carboxylic acid Err uh, in water similar to alcohol. Maksudnya lagi panjang rantaian karbon ini, lagi tak larut dia di dalam air. So the carbon chain we call it as hydrophobic area and this is the hydrophilic area. Okay, dia boleh larut sebab dia boleh form hydrogen bond with water molecule. Yang ni tak boleh larut. Okay, semakin panjang alkyl group, semakin susah sesuatu Kompon untuk larut di dalam air. Okay, kita tengok kalau karbon yang melebihi lima, it is insoluble in water. Asid yang melebihi lima karbon. Kemudian aromatic compound acid are slightly soluble in water at room temperature due to huge aromatic ring and bigger. So benzene ring ni, yang ni depends. Okay dia larut sedikit sebahagian larut sebahagian tak larut sebab apa benzene ring ni bulky susah nak form hydrogen bond dengan dia tak ada hydrogen bond pun so susah nak larut dalam air and then carboxylic acid yang kedua ni adalah uh, lebih tinggi boiling point dia sebab apa lebih tinggi Di, sebab dia ada dua hydroxy carboxyl uh, group dia boleh larut dengan form bond lebih banyak dengan hydrogen, hydrogen bond dengan water molecule. Okay. Ngantuk ah puasa-puasa ni. Ha, ah, sesungguhnya saya mengantuk walaupun saya bercakap sebab duduk. Okay. dah sini. So yang ni cuba kita susun yang paling tinggi karbon uh, solubility dia Arrange solubility in the following compound descending order Maksudnya yang paling larut dengan yang tak larut So yang ni kita ada dua carboxyl group So dia yang paling larut S Paling susah larut adalah P Sebab dia ada bulky group benzin P paling susah Okay kemudian antara S, uh, Q dengan R Siapa yang paling larut? satu uh, karboksil yang sama, satu grup yang sama bilangan dia satu, dua, tiga, empat karbon, satu, dua, tiga, tiga karbon. So yang lebih larut adalah yang tiga karbon R and then Q. Barulah P. Okay next, solubility in non-polar solvent. So dalam non-polar solvent ni uh, ada tak dia boleh larut tak carboxylic acid ni Boleh tak larut dalam non-polar solvent contohnya benzin Okay benzin adalah contoh non-polar solvent Okay carboxylic acid boleh larut tak? Boleh sebab apa Dia ada bahagian dia alkyl group tu Alkyl dengan alkyl group Dia boleh larut sebab kedua-duanya mempunyai bond uh, apa ni van der Waal force. Okay so the COOH ni untuk form hydrogen bond with water molecule. Yang ni non polar solvent. So kesimpulan dia carboxylic acid boleh larut dia dalam air because it can form hydrogen bond. Yang kedua adalah carboxylic acid boleh larut dalam non polar solvent contohnya benzin sebab dia ada carbon chain yang dekat belakang yang tidak larut dalam air tapi boleh larut dalam non-polar solvent. Okay. So the rest boleh baca lah. And then acidity. Acidity, um, carboxylic acid paling tinggi acidity berbanding organic compound yang lain. Tetapi dia masih digolongkan sebagai weak acid. Okay, walaupun dia adalah paling tinggi acidity, tapi apa-apa saja organic acid considered as weak acid. And then the acidity and carboxylic acid is depends on resonance and inductive effect. Okay. Kalau fa macam mana faktor acidity akan mempengaruhi karbohidrat uh, Acidity, apa ni? How resonance effect uh, Influence the acidity of carboxylic acid Okay, so here Bila sebagai acid Acid akan uh, donate dia punya Hydrogen, after donating The hydrogen, carboxylic acid Akan membentuk ion, iaitu Kita panggil dia carboxylic ion So carboxylic ion ini Sangat stabil, kenapa? Sebab ada electron delocalization Between the two oxygen Okay So, dekat sini saya tunjukkan Okay, so this lone pair Can be oxidizing uh, Can be uh, Delocalize Dia boleh bergerak-gerak So, bila dia bergerak kat sini Eh, macam mana tak? Ha, Ni, dia pergi sini Yang ni pergi sini Negatif kat sini. Okay. Maksudnya dia bertukar lah. Mana nak tunjuk. Ah ha, ni. Okay. lone pair ni pergi ke sini. Dia akan jadi double bond. Double bond ni pergi bagi elektron dekat O dia jadi single bond. Tapi O dia akan jadi enam. Yang kita boleh nampak kat sini. Okay next itu kalau resonance Kalau uh, inductive effect macam mana nak explain inductive effect Kita boleh uh, tengok dekat sini Okay uh, inductive effect dia pernah jumpa dah Kalau ada EDG, EWG Untuk carboxylic acid kalau dia ada alkyl group iaitu EDG banyak EDG, kehadiran EDG dalam karboxylic acid akan mengurangkan acidity dan kehadiran EWG akan meningkatkan acidity. Kita tengok macam mana. Okay. C double bond O ni, kawasan yang tinggi elektron and then EWG ni, dia tarik elektron. So kalau dia tarik elektron, dia merendahkan density elektron dekat sini. Okay. So ini kawasan yang kaya elektron Ada lone pair, ada double bond Iaitu ada pi bond Okay, so ni lone pair Ni ciri kaya lah ni Tapi uh, Kalau dah kaya Lepas tu ada EDG lagi, diberi lagi elektron Adakah dia akan menstabilkan struktur ni? tak stabil. So kalau tak tak stabil, dia akan bergabung dengan H+. Bila dia gabung dengan H+, concentration H+ rendah. And then acidity pun rendah. Tetapi bila adanya EWG, dia akan tarik elektron. So bila dia tarik elektron, density elektron akan rendah dekat sini. So lebih mudah untuk putuskan keluarkan H+. So conclusion dia EDG akan destabilize carboxylic ion uh, dan merendahkan acidity. Kalau tak stabil acidity pun rendah. Okay. Ni boleh jumpa nanti dalam uh, tutorial. So kita tengok dekat sini kalau kita ada klorin. Okay. Yang ni tak ada klorin. So ini kehadiran ada EWG. Okay, EWG ni withdraw siapa? Halogen. Halogen is the best EWG. Antara EWG lah. Okay. Apa yang terjadi? Kenapa acidity tu kloroethanoic acid lebih tinggi acidity dia berbanding ethanoic acid? Tadi kita kata kehadiran EWG akan meningkatkan acidity. Okay, explanation dia adalah bila ada EWG, Okay. dia akan tarik elektron Macam ni, ke arah CL Bila tarik elektron Ini menyebabkan density elektron di sini rendah Menyebabkan bond antara O dan H ni weak Weak bond So bila weaker bond Senang untuk kita putuskan hydrogen daripada oksigen Bila banyak kita, bila senang untuk putuskan H Concentration H plus akan meningkat menyebabkan asiditi pun meningkat. Okey, yang kedua adalah dari segi bilangan. Yang ni tiada EWG, ada EWG. Sekarang kedua-duanya ada EWG, 2 EWG, 1 EWG. So kalau ada 2 EWG, lebih banyak elektron ditarik, tarik menyebabkan density elektron dekat sini rendah dan senang untuk putuskan berbanding hanya satu je EWG. Okay, bila senang putus, kat sini senang putus, dia akan keluarkan kepada H+, dan concentration H+, tinggi sebab tu acidity dia tinggi. Okay, ini dari segi faktor yang ketiga adalah dari segi kedudukan. So ini ditarik dengan lebih kuat, stronger. So lebih mudah putus H+. Kalau yang ni, CL dia jauh. Ini carbon nombor one. Ini carbon nombor four. CL dia jauh daripada COOH. Kalau jauh maksudnya kesan tarikan yang mereka rasai kurang. Sebab jauh kan. Jadi jauh tarik. So kurang. So dia tak dapat merendahkan density elektron. Uh, bond ini considered as uh, stronger lah. Okay. So yang ni dia nak tarik elektron. So Cl attract elektron weaker. Okay, ni position ni expand SDT semua dah. Okay, dan habis. Okay, kita ada lagi uh, 25 minit. Sekarang kita masuk reaction. Reaction of carboxylic acid. Pertama sekali you kena tengok neutralization with base. Carboxylic acid, acid mesti boleh react dengan base. Yang kedua react dengan sodium metal. So itu pun nak tunjukkan yang carboxylic acid ni bersifat acid. So mesti boleh react dengan metal. Yang ketiga undergo reduction. Okay. Sebelum ni kita dah kita dah belajar uh, asid oxidation, oxidation, oxidation Sekarang bila sampai dah dekat carboxylic acid Carboxylic acid dah tak boleh undergo oxidation Dia okay, patah balik lah Patah balik oxidation adalah reduction Next is formation of the acid chloride Acid anhydride, ester and amide Okay, so next the last part is we are going to learn about the Reducing properties of methanoic acid. Okay, ada tiga jenis bentuk reaction yang di carboxylic acid. Ah, uh, yang pertama adalah reduction with lithium aluminium hydride. So yang ni reduction. Okay, so ingat apa definisi definition reduction. Yang pertama adalah remove hydrogen. Okay, atau sorry sorry bukan remove hydrogen. Remove oxygen ataupun add hidrogen. Okay. Ataupun both. Okay. Pertama, tindak balas yang pertama melibatkan. Okay. Ni tindak balas pertama adalah uh, uh, reduction. Yang kedua adalah substitution OH. Maksudnya yang putus tu dekat OH. OH yang keluar. Kemudian yang kedua adalah uh, pemutusan dekat antara O dengan H. Putus kat sini. Ni putus kat sini. Ni putus di sini. Yang ni yang keluar. Okay. So yang putuskan dekat uh, yang putuskan buang H ni O dengan H putus adalah react dengan sodium hidroksida metal dan juga formation of acyl eh bukan formation of acyl chloride pula. Ni buang dekat H. Okay. Formation of acyl chloride, ester, acid anhydride, amide dia buat apa? Dia akan buang OH. Ni carbon. Kat mana you putuskan? Buang dekat sini. So dekat sini tinggallah C double bond O. And then primary alcohol, dia akan undergo reduction. Pertama neutralisation, okay, you ingat je keyword neutralisation, acid, acid mesti boleh donate H, sebab so, tu donate. And then, dia akan jadi garam, O minus and then Na plus. Ni jadi water, acid dan base hasilkan salt, salt adalah anion dan cation. Kemudian water form B Contoh neutralization okey Buang OH Eh sorry buang Ni acid kan buang H Buang OH Dengan metal Metal react dengan uh, metal You akan dapat salt juga Ni base Ni salt You akan dapat salt Okay, carboxylic acid. Carboxylic acid, base, salt and then you tak hasilkan water. Water kalau react dengan NaOH. Okay, ada water. Tapi yang ni untuk metal, kita akan dapat hydrogen gas release. Yang ketiga, reaction dengan metal. Kita buang apa? Buangkan H ni sebab dia adalah acid. Buang acid. So bila dia buang kita akan dapat O minus and then K plus akan datang. Okay. So bila gabungkan tak adalah benda ni. Ni O minus Mg plus. Next is uh, formation of acyl chloride. Carboxylic acid, okay, you akan putuskan dekat sini. Tadi putuskan dekat antara OH. Sekarang putuskan antara karbon dengan OH. Maksudnya putus buang ni. So react dengan SOCl PCl5 Cl, dia orang akan putuskan OH dan masukkan Cl. So R C double bond O ada Cl, kita panggil dia sebagai acyl chloride. Produk yang belakang je berbeza by product. Okay. So this one, this reaction, carboxylic acid yang sama react dengan uh, bahan yang berbeza. Tapi diorang ni provide Cl and then we are going to substitute the OH with the Cl. So semua ni adalah acyl chloride. Next is ester. Okay. So penting ester. Okay. Semua yang tidur sila bangun. Okay. Buka mata. Kita tengok. Siapakah yang ada? Rahimi, sedang tidur ke jaga? Tidur lah tu. Okey, sekejap. Siapa lagi panggil? Harik ada lagi. Okey, ni Nazmi ada. Tapi Nazmi masuk macam mana? Dengar ke tak? Kelas tak datang tu ni? Akilah, ada kilah? Okay. So penting ah dekat ester ni. Carboxylic acid dia akan buang apa tahu? Buang OH. Buang OH. Alkohol dia akan buang H. Okay. So that kita gabung. Kat mana kita putus, kat situlah kita gabung balik. So dia akan bergabung kat sini menjadi water dan gabungan R C double bond O O R minus ni kita panggil sebagai ester. Okey, contohnya dekat sini. Carboxylic asid kita buat apa? Buang OH, alkohol buang H. Gabungkan. So jika kita dapat ester, kita akan bahagi dua. Kita tengok dekat C double bond O ni, Okay, so bahagian C double bond O dekat sebelah kiri ni adalah datang daripada carboxylic acid. O, R satu lagi adalah datang daripada alkohol. Carboxylic acid dihasilkan daripada tindak balas. Eh, ester dihasilkan daripada tindak balas carboxylic acid dan juga alkohol. And catalyzed by acid. Okay, so ingat macam mana nak form ester. Carboxylic acid buang OH, alkohol buang H. So penting untuk buang ni sebab kita nak identify bahagian mana yang carboxylic acid, bahagian mana yang alkohol. Okay, bila kita boleh identify tu, itu penting untuk naming ester. Tapi dalam syllabus kamu tak ada naming ester. Contohnya dekat sini. Okay, macam mana nak buat ester yang dihasilkan? Carboxylic acid buang OH, alkohol buang H. So carboxylic acid CH3 C double bond O And then bergabunglah dengan Alkohol Kat mana sambung O CH3 So bahagian hijau datang daripada alkohol Bahagian uh, C double bond O daripada carboxylic acid So nama dia ada dua perkataan Okay Dia perkataan pertama il Perkataan kedua at Okay sebab dia jadi garam kan Okey. Yang il ni datang daripada alkohol. Satu karbon dia adalah metil. At Ad datang daripada carboxylic acid, dua karbon ethanoic tukar kepada etanoat. So nama dia metil etanoat. Okey. Tapi naming tidak ada dalam carboxylic acid. Uh, ester ni tak adalah. So you just break and then nanti kalau kita hydrolyze this one, kita boleh patah balik menjadi this one. Okay, sebab tu dia kata reversible. So when we break, one part will become carboxylic acid, the second part will be alcohol balik. Yang kedua adalah formation of anhydride. Anhydride ni senang saja, you buat apa? Putuskan mana-mana satu. Lepas tu sambung. Okay, it involve removal of water. So macam mana nak asyikkan water? Buang OH ni, buang H ni. And then gabungkan. So bahagian yang ni R C double bond O ni yang pertama ada sambung dengan yang biru yang ni. Kata Okay. Kalau ini OH ni, you nak buang OH ni, ini H you buang pun tak ada masalah. Dapat anhydride yang sama. Acid anhydride. Okay. Contohnya dekat sini. Kita nak buang OH ni, kita buang H ni. Jadi kita gabungkan balik The first one CH3 C double bond O and then kita tengok yang biru ni pula C gabungkan. Okay. Kita sambung O C double bond O and then ada pergi CH3 H H. Okay. So keyword dia adalah buang air. Buang OH dan H daripada mana-mana salah satu carboxylic acid pun boleh Okay untuk mengeluarkan air tu Bila kita dah buang air ni Ni air ni Kita kena heatkan dia Okay so agent pengeringan adalah Phosphorus pentoxide Dan heat Untuk putuskan untuk absorb heat Atau eh, untuk absorb water tu Supaya drone bergabung Contoh lagi yang ni. So yang ni kita potongkan uh, H O H. Ini kita potongkan H. So dia bergabung jadi water. Copy balik. C double bond O. Okay. Sambung dengan siapa? Dengan bahagian biru C double bond O C H C H 3. Done. Okay. So air ni pergi mana? telah dikeringkan oleh phosphorus pentoxide. Formation of acyl chloride. Ingat kita jumpa acyl chloride ni di mana? Dalam benzene, chapter benzene. So what do we need is we just uh, take the OH. Okay, react. Uh, okay, sorry, sorry. Acyl anhydride sama juga. Uh, kita, kita react dengan acyl chloride. Okay, pun menghasilkan C double bond O So kita buat apa? Uh, buangkan ni Okay, so di, kita dah buang HCl And then kita gabungkan So this part Cl dia buang Cl je lah Okay, and then uh, carboxylic acid dia buang H And then gabungkan Contohnya yang ni H And then Cl buang Copy balik CH3 C double bond O and then O. Sambung dengan siapa? Dengan asil chloride. Ini bahagian ni. C double bond O CH2 CH3. Okay. Yang keempat, formation of amide adalah carboxylic acid boleh bertindak balas dengan amonia, primary amine, secondary amine. Okay. Cara dia adalah dengan putuskan salah satu hidrogen saja. Ini buang OH, ini buang H. Buang H. Buang satu H. Maksudnya kita akan buang water. And then kita gabungkan. Okay. So kita dah putuskan C double bond O ni. Sambung. Ini NH3 dah buang satu hidrogen tadi. Sambung dengan NH2. C double bond O N adalah amide. Okay. So primary, secondary, tertiary amide ni nanti. Okay, we just look at uh, Macam mana nak classify primary, secondary, tertiary amide Itu classification amine dulu you belajar Okay, classification amine tidak sama dengan classification carbon Okay, contohnya formation amide ni senang saja kita buat apa Buangkan OH, buang satu H daripada ammonia Sebab tu kita kena heat, perlu heat Sebab kita nak putuskan dan uh, keluarkan air tu. Then sambungkan balik. Okay. So ni tak ada masalah. Sama je. Copy balik. Cl. Ni saja je CH2. C double bond O. Okay next sambung dengan N. N mesti tiga bond. H. H ni pun sama juga. Benzene ring C double bond O sama dengan N H2. Pun MI. Okey, so this one also repeat the same thing. Okey, yang lain tu copy je. You just copy this one and then sambung dengan this one. Kat mana tempat sambung ni dekat tempat putus. Yang ni carbon ni bond to nitrogen. Okay. Formation of amide lagi. Sama je. Senang kan? OH, H. Putus. Kopi balik, sambung. Okay, reduction. Reduction. Dah nak ambil masa dah. Reduction, tadi saya kata apa? Uh, buat apa? Nak tambah O tak boleh. Reduce. So, kita boleh buat apa? Kita boleh add hydrogen uh, remove oksigen. Okay. Can we remove the oxygen? Yes. We remove this C double bond O dekat functional group tu. R, C, O, H. Okay, dah buang O, ada dua tempat kosong. Satu, dua. Tempat kosong letak apa? Hydrogen. Okay, kita dah remove O and then kita add H. Add hydrogen. Add hydrogen. Then we are going to produce primary alcohol Apa uh, yang kita perlukan reagent yang diperlukan untuk menghasilkan primary alcohol First lithium aluminium hydride Okay ni chapter karbonil dah tunjukkan And then hydrolysis That is two step Mesti tunjukkan satu dua Okay so dekat sini pun saya dah mention dekat sini reduction Loss of oxygen and gain to hydrogen Okay So ini adalah definition reduction. Dia membantu kita untuk menulis produk tu. Okay this one. Buang buang O. Copy balik CH3 OH. And then you tambah H. At tempat kosong. So jadilah primary alcohol. Ni pun sama. Buang double bond O, tambah H. Dapat primary alcohol. Next is reducing properties of methanoic acid. So dekat methanoic acid, methanoic acid saja yang special. Okay, semua carboxylic acid hanya undergo reduction. Reduction je. Dia tidak boleh, carboxylic acid tidak boleh undergo oxidation. Sebab tu you belajar reduction of carboxylic acid. Tapi kita tak jumpa pun oxidation carboxylic acid kecuali okey kecuali uh, metanoic acid okey so metanoic acid only can undergo oxidation sebab apa cuba kita lihat uh, dekat metanoic acid ni dia ada dua bahagian kalau kita tutup ni kalau kita tutup OH ni kita nampak apa C double bond O H iaitu carbonyl group macam aldehyde kan aldehyde boleh oxidise okey kalau kita tutup ini dia macam carboxyl group carboxyl group boleh apa uh, boleh reduce okey so disebabkan kita tutup oh ni dia ada c double bond o dia boleh undergo oxidation therefore methanoic acid show the reducing properties. Maksudnya dia boleh undergo oxidation dengan uh, menjadi reducing agent. Okay. Reducing properties ni apa? Jadi redu reducing agent. Reducing agent undergo oxidation. Ha, itu je lah ayat dia ulang-ulang benda yang sama kan. Okay. Yang penting nak cakap Carboxylic asid yang lain tidak boleh undergo oxidation kecuali methanoic acid. Methanoic acid can only undergo oxidation due to the presence of H, one hydrogen at the alpha carbon. So, kita boleh buktikan yang methanoic acid ni boleh oxidize gunakan potassium permanganat, potassium dichromate and toluene reagent. Okay, so toluene reagent ni kita jumpa di dalam Carbonil. Okay. So, oxidize. Okay. Oxidize uh, metalloic acid can produce CO2H2O and brown precipitate form. It's come from this one. Okay. So, adanya brown precipitate menunjukkan bukti yang metanoic acid boleh undergo oxidation. Okay, itu metanoic acid saja. Kalau buat ethanoic acid dan so on, tiada oxidation untuk ada carboxylic acid except methanoic acid. Okay, ini kalau guna ni sama dapat produk yang sama, observation sahaja berbeza. Okay, kalau kita gunakan tolen, sama juga dia akan hasilkan CO2 plus H2O plus apa observation dia? Okay, produk ni semua sama. Okay, silver mirror. Kita akan dapat silver precipitate. Yang melekat-dekat tepi test tube tu, we call it as silver mirror. So ini Tollens reagent. Okay. So with that, we finish uh, carboxylic acid. Okay. So bila berakhirnya carboxylic acid, menandakan berakhirnya kuliah saya dengan anda.